10 cara otak kau kianat engkau Pernah tak kau rasa macam hidup ni berat walaupun kau dah rasa buat macam semua benda betul Pernah rasa stres datang tiba-tiba Rasa tak puas hati dengan diri sendiri atau buat keputusan bodoh tanpa sebab yang jelas kalau ya, jangan rasa sebab Sebenarnya, otak kita sendiri selalu jadi pengkhianat paling licik. Dia manipulate kita, tipu kita dan kadang-kadang buatkan kita terperangkap dalam perangkap fikiran kita sendiri tanpa sedar. Hari ini kita akan kupas 10 cara otak kau kianat diri sendiri setiap hari. Bagaimana mekanisme otak ni terbentuk sejak zaman manusia purba supaya kita faham kenapa ia masih berlaku sampailah hari ini. Nombor 10, otak membesar-besarkan masalah. Salah satu perangkap klasik otak ialah membesar-besarkan masalah. Bayangkan kau terlupa hantar email penting pada bos dan terus rasa seolah-olah semua peluang kau hilang. Bos akan marah dan hidup kau bakal hancur. Atau kau terlambat 5 minit ke kerja dan otak kau mula bayangkan semua orang menilai kau. Peluang kenaikan, gaji kau hilang macam tu je. Ataupun kau gaduh sebab benda kecil dengan kawan. Boleh buat otak replay senario buruk macam persahabatan tu dah tamat. Jadi kenapa otak buat benda macam ni? Zaman dahulu lebih 10000 tahun yang lalu, satu kesilapan boleh bawa maut. Otak manusia dicipta untuk alert terhadap ancaman dan buat worst case scenario supaya kita cepat bertindak untuk selamatkan diri. Tetapi zaman moden, ancaman sebenar sangat jarang. Jadi otak tetap gunakan mode survival untuk hal-hal kecil. Jadi masalah remeh kelihatan macam krisis yang bapak besar. Jadi untuk menangani masalah ni dengan teknik reality testing Boleh membantu Tanya diri sendiri Betul ke benda ni betul-betul bahaya atau aku cuma paranoid Tuliskan fakta sebenar berbanding cerita dalam otak Supaya minda belajar tak memperbesar-besarkan masalah yang kecil ketuek Nombor 9 Fokus pada negatif Otak manusia ni cenderung fokus pada negatif lebih daripada positif. Contohnya, kau dapat 10 pujian tapi ada satu orang kritik dan kau cuma fokus dekat satu kritikan tu sampai mood kau pun hancur. Atau kau berjaya selesaikan kerja tapi tersilap satu perkataan. Satu perkataan silap tu buatkan kau rasa gagal. Zaman dahulu manusia purba perlu alert terhadap bahaya untuk survival Otak cepat encode pengalaman negatif supaya kita belajar mengelak risiko sama Tapi zaman moden mekanisme ni menyebabkan stres kronik dan anxiety Cara nak lawan ialah melalui gratitude journaling Catat tiga benda positif setiap hari atau gunakan teknik positivity override untuk mengimbangi persepsi simpan bukti kejayaan atau pujian dalam phone supaya otak ingat bukan je benda negatif tapi juga benda yang positif nombor 8 otak suka bandingkan hidup dengan orang lain satu lagi perangkap halus ialah bandingkan hidup dengan orang lain. Kau scroll TikTok atau nampak kawan atau influencer travel ke luar negara, dapat gaji tinggi atau hidup lagi glamour. Secara otomatik otak kau bandingkan diri sendiri dengan mencipta rasa rendah diri atau tak cukup. Media sosial hanyalah highlight real, bukanlah real life tapi otak percaya benda ni realiti penuh. Zaman dulu, manusia perlu tahu kedudukan sosial dalam komuniti untuk survival. Siapa musuh, siapa kawan. Sekarang ni, setiap scroll media sosial menjadi perang sosial non-stop. Strategi untuk mengatasi ialah bandingkan diri dengan diri sendiri, bukan dengan orang lain. Dan faham yang semua orang ada struggle yang tak dipaparkan di media sosial. Kau kena limit scroll media sosial atau ambil masa tanpa telefon untuk elakkan perangkap ini. Nombor tujuh, menipu tentang priority. Kadang-kadang otak kita sendiri menipu kita tentang apa yang penting Contohnya kau rasa sibuk sepanjang hari Tapi lebih banyak masa dihabiskan dengan scroll TikTok Atau tonton Netflix Kerja penting, tunda dulu Otak kita pilih aktiviti yang bagi kepuasan segera Dopamin hit dan tolak tugas yang lagi susah tapi lagi penting pada zaman purba dulu dopamine reward bantu manusia purba fokus pada aktiviti survival seperti memburu, cari air atau buat senjata. Zaman sekarang ni sistem yang sama buat kita lebih tertarik kepada hiburan instant. Jadi macam mana nak tangani masalah ni? Cuba tulis dan buat senarai Tugas apa yang penting dulu nak kena buat Buat tugas susah tu sikit-sikit Supaya otak dapat rasa pencapaian Buat kerja 20% Lagi better dari 5% Buat kerja 5% Lagi better dari 0% Lepas tu momentum akan datang sendiri Nombor 6 Otak suka menunda tugas Tunda tugas ialah pengkhianatan klasik otak Kau janji nak study 1 jam Tapi main game 3 jam kau perlu call orang ni untuk urusan penting tapi delay sampai rasa sebersalah meningkat nak pergi gym tunggu mood datang tapi sampailah kesudah tak datang-datang otak suka reward instant dan mengelak reward jangka panjang itulah sebab engkau asyik nak tunda je Zaman dahulu, manusia purba belajar untuk bertindak cepat dengan reward instant. Makan, survival, berinteraksi sosial. Zaman moden, dopamine instant datang daripada telefon dan media sosial. Tapi hal ni sering menghalang gol jangka panjang. Yang kelima, overthinking dan replay memory. Overthinking salah satu lagi perangkap halus. Contohnya, kau replay pertengkaran semalam dan fikir kalau aku cakap macam ni mesti lain yang jadi. Kau over analyze chat lama kau, message kau, kau gali maksud yang tersirat atau fikir semua kemungkinan masa depan. Sampailah kau stress, anxiety dan insomnia sebab otak kerja dalam mode survival. Kena tahu, zaman dulu manusia perlu menganalisa situasi dengan teliti untuk mengelak ancaman dan buat keputusan cepat. Zaman sekarang, mekanisme ni jadi berlebihan sebab dia tak lagi hadap ancaman fizikal yang sama tapi otak masih bekerjasama. Tips untuk lawan masalah ni. Set mindset kau untuk cuma risaukan perkara yang kau boleh kawal. Yang tak boleh kawal, biarkan. Nombor empat, menganggap emosi sebagai fakta. Kadang-kadang otak kita anggap perasaan sebagai fakta. Kau rasa sedih, terus fikir hidup gagal. Kau rasa marah, terus fikir semua orang jahat pada engkau. Kau rasa cemas, terus fikir mesti ada masalah serius. Zaman dulu, emosi kuat membantu manusia purba membaca situasi sosial, mengelak musuh dan buat keputusan pantas. Zaman sekarang, otak masih bertindak sama, tapi banyak perasaan dah tak relevan atau cuma berlebihan. Jadi, apa yang kau kena buat adalah Pause Tarik nafas dan bandingkan dengan bukti nyata Fikirkan dengan logik Bukan dengan emosi Nombor tiga Memory bias Otak ingat yang buruk lagi lama dari yang baik Salah satu pengkhianatan otak yang paling halus ialah cara otak ni ingat memori negatif lagi kuat daripada memori positif. Kau pernah tersilap presentation dekat universiti 5 tahun lalu tapi sampai sekarang kau gelisah setiap kali kena present kau rasa malu kau terjatuh kat kedai makan balik rumah kau mandi kau tengah main phone kau tengah makan kau tetap terbayangkan situasi tu sampai rosak mood ini bukan salah kau. Ini wiring asal otak manusia. Dulu, waktu manusia hidup sebagai pemburu dan pengumpul lebih 50,000 tahun lalu, mengingati pengalaman buruk adalah keperluan survival. Kalau kau lupa kawasan yang ada harimau, kau mati. Kalau kau lupa jenis pokok yang beracun, kau mati. Jadi otak kita dilatih untuk utamakan memori buruk ia disimpan dalam satu bahagian otak bernama amygdala, pusat emosi yang dulu bertugas memastikan manusia tak ulang kesilapan yang boleh bawa maut. Masalahnya, zaman sekarang kau bukan duduk dalam hutan, tak ada harimau dan buah beracun pun bukan masalah harian. Tapi otak kau masih pakai sistem purba untuk hal-hal kecil. Salah sebut nama orang, tersasul dalam meeting, terbabas bayar bil atau gaduh benda remeh dengan pasangan. Cara hack masalah ni, cuba buat memory balancing. Setiap kali otak replay satu memory buruk, paksa diri untuk ingat 3 memory baik yang berkaitan. Contohnya kalau kau teringat gagal interview, ingat juga interview yang kau berjaya atau pujian yang kau pernah dapat. Kau latih otak untuk tak exaggerate bahaya yang tak wujud. Nombor 2, storytelling bias. Otak mereka cerita perkara yang tak wujud. Otak kita ni tak tahan dengan ruang kosong. Bila otak tak tahu fakta sebenar, otak ni akan pandai-pandai buat cerita sendiri. Ini dipanggil storytelling bias di mana otak mengisi tempat kosong dengan naratif yang ia cipta sendiri dan malangnya kebanyakan cerita ni lebih kepada negatif daripada reality. Sebagai contoh, kawan kau tak reply 4 jam, otak terus cakap dia ni mesti tak suka aku. Awek kau reply text lambat Terus otak cakap Dia ni mesti ada jantan lain Interview kerja bagi lambat jawapan Terus otak cakap Confirm Aku dah tak dapat dah ni Kenapa otak buat macam ni? Zaman dulu Manusia perlu faham situasi cepat untuk survive Kalau suku jiran senyap Mungkin tu tanda perang Kalau api padam tiba-tiba Mungkin ada predator Otak purba kita dicipta untuk Make sense of danger secepat mungkin Walaupun fakta tak tepat Zaman sekarang bahaya tu bukan predator. Kadang cuma message lambat reply sebab orang tu mandi tapi otak kau tetap cipta naratif seolah-olah itu ancaman. Dan paling bahaya bila kau percaya cerita tu sendiri. Dari satu miscommunication kecil, kau cipta plot twist, ending dan kesimpulan semua dalam kepala. Storytelling bias juga buatkan kau bentuk identiti yang palsu. Contohnya, kau percaya kau tak pandai matematik padahal kau cuma tak dapat ajaran yang betul. Atau kau percaya aku ni memang tak layak untuk bercinta padahal itu cuma trauma lama yang tak difaktakan. Cara nak menangani, kau kena selalu tanya pada diri sendiri, siapa cerita ni? Aku atau fakta? Kau kena pecahkan situasi pada Apa yang aku tahu betul-betul berlaku Apa yang aku andaikan Apa naratif yang aku tambah sendiri Tanpa bukti Ini akan break loop otak yang suka tambah drama Nombor satu, dopamin hijack Otak selalu pilih puas sekarang Tapi hancur kemudian ini pengehadan moden paling merosakkan dan paling besar. Otak kita sanggup hancurkan masa depan demi kepuasan sekelip mata. Benda macam scroll TikTok berjam-jam. Walaupun kerja belum siap, makan makanan manis bila stres, beli barang impulsif bila bosan tengok kon bila sunyi ataupun main game sampai subuh walaupun esok kerja semua ni berlaku disebabkan dopamin bahan kimia reward dalam otak zaman dulu manusia dapat dopamin melalui aktiviti survival macam makan berburu cari pasangan selamat dari bahaya jumpa kumpulan reward ni buat kita motivate untuk terus hidup tapi zaman sekarang, dopamin datang dari perkara yang terlalu mudah. Kau tak perlu berlari kejar binatang untuk dopamin. Kau tak perlu panjat pokok untuk dopamin. Tekan satu app, dopamin. Scroll 10 saat, dopamin. Order grab, terus dapat makanan, dopamin. Masalahnya, sistem reward purba ni tak reti beza yang mana bagus jangka panjang dan mana merosakkan jangka panjang. Hasilnya kau susah fokus, kau rasa hidup kosong walaupun banyak hiburan, kau hilang motivasi buat kerja berat, kau tak tahan bosan, kau jadi hamba dopamin bukan tuan kepada nafsu. Contoh harian, kau ada assignment tapi otak cakap, "Let lu TikTok lu 10 minit." Tiba-tiba 3 jam berlalu. Dulu manusia tak ada masalah ni sebab dunia penuh struggle fizikal. Dia orang penat dulu baru dapat reward. Sekarang kita dapat reward dulu tanpa struggle. Itu yang buat kita lembik, hilang drive dan susah dapat kepuasan sebenar. Cara hack dopamine hijack. Tukar reward yang bukan instant tapi selepas capai task. Tetapkan dopamine window. Contohnya entertainment selepas 8 malam. Kemudian buat dopamine detox kecil. 1 hingga 2 jam sehari tanpa telefon. Boleh ke tak? Dan kena biasakan otak rasa bosan sebab bosan itulah pencetusnya. Jadi kreatif dan fokus. Bila kau faham cara otak menipu kau, kau dapat ambil balik kawalan hidup. Kau mula nampak mana satu perangkap, mana satu realiti. Kau tahu bila kena berhenti, bila kena cabar fikiran sendiri dan bila kena bertindak walaupun otak sedang sabotaj. Bila kau kenal musuh sebenar dalam kepala, kau berhenti jadi mangsa, kau mula jadi tuan. Jadi jangan lupa share video ni kepada kaum kerabat supaya mereka lebih kenal siapa musuh dalam selimut. Kita sendiri atau orang lain.